Okey geng, sabar projek Wira keren aku ni. Hari ni aku nak ganti servo yang baru geng. Servo yang ada dekat Wira ni elok je lagi, tak ada masalah pun. Tapi saja aku nak pakai servo yang baru. Dan aku tahu tu servo apa. So ini dia geng, servo yang baru geng. Ini adalah servo Mitsubishi Pajero geng. Aku tahu geng, kenapa tak guna Evo punya kan? Jujur aku cakap, servo Pajero ni lagi murah dan lagi besar servo dia. Dan paling penting, dia plug and play geng. Mantap. Jadi servo Mitsubishi Pajero ni dikumpulkan sekali dengan master pump Mitsubishi punya. So jom pasang dua-dua ni dekat Wira Grand ni. Okey, first kali kita buka dululah servo lama. Aku buka hose vacuum dulu. Sangat senang. Hanya alihkan klip dia dan tarik saja. Settle. Lepas settle tu kita alihkan dekat bahagian dalam pula. Yang ni paling payah ni. Okey, dekat area pedal brake tu kan ada macam selak yang menghubungkan pedal brake dan juga servo. Jadi tanggalkan pin dia. Guna plier je. Okey, inilah pin dia geng. Lepas tu cabutkan selak dia. Hanya perlu tolak ke tepi saja. Kalau tak boleh guna tangan, guna plier lagi macam aku ni. Cak. Okey, ini selak dia tadi. Lepas tu kalau korang tengok, pedal brake dan servo sudah berpisah. Lepas tu nampak tak ada 4 nut dekat situ. Alright, kita cabut semua tu. Jujur aku cakap geng, buat kerja ni memang susah gila weh. Sebab badan memang kena melengkung ke bawah. Lepas tu kawasan yang sempit. Tengok aku tu weh, baru cabut satu nut tau. Dah lah panas terik, tengah berpuasa lagi. Aduh, terbayang sirap ais. Lepas tu aku sambung lagi. Okey, untuk pengetahuan korang, aku buka nut style macam ni geng. Beli spanner L yang macam ni dan aku letak satu batang yang panjang dekat situ. Jadi main putar-putar macam tu je. Aku menghabiskan masa hampir 1 jam weh nak buka 4 nut servo ni. Gila betul. Akhirnya inilah dia keempat-empatnya telah dibuka tadi. Sumpah barang weh. Memang rimas betul lah. Lepas tu servo ni tarik je keluar geng. Alihkan je apa yang menghalang, tarik je keluar. Mantap. Alhamdulillah geng, akhirnya. Aku terfikir jap, kalau aku hantar bengkel kan senang. Aduh. Okey geng, jujur aku cakap aku tak larat nak teruskan. Jadi sorry geng, terpaksa sidai sikit. Jangan lupa follow aku untuk update seterusnya.